Fungsi garam pulau untuk menjadi engine penyejuk. Selamat kembali dan channel kembar kami. Saya Alif dan saya Lukman. Jom belajar sains bersama kami. Bayangkan kita berada di padang bola, tengah piknik bersama keluarga. Cuaca panas, lepas tu rasa macam mau makan sesuatu yang sejuk. Nak makan apa ya? Aiskrim, ya! Tapi, tiada penjual yang penjual aiskrim berdekatan. Dalam bakul piknik cuma ada ais ketul, garam, plastik dan jus. Apa kata kita buat aiskrim dengan hanya 4 bahan tu je? Bagus juga tu. Jom kami kongsikan bagaimana untuk membuat aiskrim dengan hanya 4 bahan ni. Jom! Bahan-bahan yang kita perlukan ialah ais ketul, garam, dan bekas plastik. Satu untuk jus, satu lagi untuk ais. Dan bahan yang terakhir pula ialah jus. Dia cakap banyak untuk apa? Menjadi pun eksperimen kita. Baru bangun je. Ha, macam tu lah eksperimen buat aiskrim dengan hanya 4 bahan itu. Mudah kan? Dari segi konsep sains pula, apa yang kita belajar ialah nombor 1, garam merupakan ejen penyejuk. Nombor 2, kain merupakan penyebab hape. Fungsi tuala kecil ni pula ialah untuk menghalang tangan kita daripada kesejukan akibat suhu ais-ais tadi. Jangan lupa cuba ya kawan-kawan. Jangan lupa kemaskan semula bahan-bahan selepas eksperimen. Jangan lupa banyakkan membaca, main bersama, hargai alam sekitar. Jumpa lagi. Bye. Umpan mau gigit. Oh, ini ganti. Tidak pula. Macam makan es krim je. Berusaha.